Jadi apa persediaan YB untuk selepas ni? Selepas ni kena start kempen dah. Jadi tapi mungkin kali ni kita akan guna masa sebab dia punya tempoh masa 21 hari agak panjang. I rasa kalau tak silap saya kempen period yang terpanjang di sejarah Malaysia. So kita akan guna period ni dengan efisien lah. So jadi kita akan lebih mengutamakan walkabout, cuba menemui voters lah, pengundi as much as we can, seramai yang kita boleh. Jadi inilah kita punya persiapan lah. So I sudah beli kasut semalam. Semalam baru beli. Harap-harap kasut tu boleh tahan 21 hari lah. Saya rasa bagi kita dua-dua pihak pun ada kesan. Sebab kita pun kali pertama guna lambang Pakatan Harapan. Jadi saya rasa bagi saya lah satu permulaan yang sangat baik untuk pihak, dua-dua pihak juga. Sebab mungkin bagi mereka kali pertama mereka guna logo parti sendiri. Dan bagi kita guna logo pakatan. Akhirnya. Yeah, in the same lies. So, are you confident to maintain the majority yang dipilih AD sebelum ini? Majority, yeah. I think 35,000. I think that one is about you need to see the voting rate. If the voting rate is low, like the last by election is only, it's not even 50%. So I don't think, I think by election and the general election is different. So I don't think we will hit that high, but we will try our best to do as best as we can. Yes.